Jadual sikit dia.
Dia beat dah lebih lah. Jadi kalau dia main juga. Mantau saja lah. Tapi so far juga aku juga. Lepas match ke atau pas lepas? Sebelum. You check the lepas lah. Oh! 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 O
Things going? They just lost the first game. Oh, okay. It's pretty exciting, the second one. They're playing well? They're playing okay. Nervous? Yeah. A little bit? Yeah, in the beginning, yeah. It's a little tight. Okay. See you later.